Kitab Muallif radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-maliki al-hakim al-jawali al-karim al-azizi al-rahim. Segala puji bagi Allah. Raja yang amat hakim, lagi amat murah, lagi amat mulia, lagi amat keras, lagi amat kasih sayang. الذي فطر السماء والأرض بقدرته ودبر الأمور في الدارين بحكمته Tuhan yang menjadikan tujuh petala langit dan bumi dengan kudratnya dan mengira-ngirakan segala pekerjaan dua negeri ini dengan hikmahnya Alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim yang menjadikan segala manusia di dalam yang terlebih elok pendiriannya Wa ma khalaqal jinna wal insa illa li'ibadatihi وَلَا تَيَدَّدَرَجَنَّ جِنْدًا وَإِنْسَ مَعْنُوسِيَّاً مَلائِكَةً كَرَانَاً عِبَادَتَ دِيَا وَالطَّرِيقُ وَاضِحٌ لِلْقَاصِدِينَ وَالدَّلِيلُ عَلَيْهِ لَائِحٌ لِلْنَاظِرِينَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهَدِي مَن يَشَاءُ وَهُوَ أَعْلَمُ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ وَالْجَالِنُ إِطْو dan dalil atasnya amat nyata bagi orang yang menilik akan dia dan tetapi Allah Subhanahu wa taala menyesatkan orang yang dikehendakinya dan menunjukkan orang yang dikehendakinya dan ialah Tuhan yang terlebih mengetahui dengan orang yang dapat petunjuk wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi al abrar at tayyibin ajma'in dan rahman Allah dan salamnya atas Nabi Muhammad penghulu segala anbiya dan mursalin dan atas segala keluarganya yang abrar lagi yang baik-baik sekaliannya ya'lamu ya ikhwani as'adakumullahu wa iyyana bi maradatihi ketahui oleh kamu sekalian hai segala saudaraku telah memberi bahagia akan kamu Allah dan kami dan akan kami dengan keredaannya bahawasanya segala ibadat itu buah ilmu dan faedah umur dan hasil yang dituntut bagi hamba dan mata benda perniagaan segala awliya dan jalan bagi segala orang yang atqiya yang takut dan sebahagian dan bahagian yang ketinggian dan tempat qasad yang mempunyai cita-cita dan orang yang kiram mulia dan kerjaan pekerjaan lelaki dan ikhtiar mempunyai mata hati dan yaitu jalan orang yang dapat bahagia dan jalan syurga firman Allah taala wa ana rabbukum fa'budun dan aku tuhan kamu maka sembah oleh kamu surah al-anbiya ayat 92 dan lagi firman Allah taala inna hadha kana lakum جَزَاءً wa kana مَشْكُورًا mashkura bahwasanya ini adalah bagi kamu balasan dan adalah usaha kamu disyukurkan surah al-insan ayat 22 kemudian bahawasanya kami tilik padanya dan kami berceritakan padanya daripada jalannya pada permulaannya hingga sampai kepada tempat yang dimaksudkan ialah yang dicita-citakan akan dia oleh orang yang salikin maka tiba-tiba ialah jalan yang sangat dalam dan sabil yang sangat payah banyak bukti banyak bukitnya yang sangat payah naik lagi masyakkahnya, jauh perjalanannya, amat besar kebinasaannya, banyak yang menegahkan dia dan yang membimbangkan dia, lagi tersembunyi yang membinasakan dia dan yang memutuskan dia, lagi banyak seterunya dan perampasnya, sedikit yang menolongkan dia dan yang mengikutnya. Demikianlah adanya tak dapat tiada kerana bahawasanya ia jalan syurga. Maka jadilah demikian itu membenarkan bagi barang yang disebut pada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala wa innal jannata huffat bil makarihi. Ala wa inna nara huffat bil syahawati. Ketahui olehmu dan bahawasanya syurga itu dikeriling dengan kebencian dan ketahui olehmu dan bahawasanya neraka itu di dengan keinginan dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ala wa innal jannata hazlun birabwati ala wa innan nara sahlun bishahwatin ketahui olehmu dan bahawasanya syurga itu dikasyita dengan berpanjang-panjangan dan ketahuilah olehmu bahawasanya neraka mudah dengan keinginan kemudian serta yang demikian itu sekaliannya maka bahawasanya hamba itu amal dhaif dan zaman itu payah dan pekerjaan agama pergi datang dan sabar sedikit dan pekerjaan yang membimbangkan banyak dan umur singkat dan pada mengerjakan amal taksir dan yang mengintai amat melihat dan ajalnya hampir dan perjalanannya amat jauh dan taat ialah bekal tak dapat tiada daripadanya dan ialah luput daripadanya maka tiada yang membalikkan membangkit dia baginya maka barang siapa mendapat dengan dia maka sesungguhnya telah kemenangan dan bahagia selama-lamanya dan semasa-semasa setiap masa berkekalan dan barang siapa yang luput akan dia demikian itu maka sungguhnya telah rugi serta orang yang rugi dan binasa serta orang yang binasa maka jadilah kebinasaan ini tiba-tiba demi Allah penyakit yang amat sukar dan yang ditakutnya itu amat besar dan kerana demikian itu sedikit orang yang menyahaja akan jalan ini dan sedikit dan terlebih kuranglah daripada orang yang mengkasatkan dia dan orang yang menjalan akan dia kemudian maka sangat sedikit daripada orang yang berjalan yang sampaikan kepada maksudnya dan berjumpa bagi makhluknya. Dan mereka itu, orang yang terjumpa itu yang kuat pada agama yang dipilih akan mereka itu. Allah subhanahu wa ta'ala bagi ma'rifah akan dia dan bagi mengkasih akan dia dan ditegahkan dia dengan taufiknya dan peliharaannya. Kemudian disampaikan akan mereka itu dengan kurnianya kepada redhanya dan syurganya. Maka kami pohonkan dia kepada Allah yang maha besar sebutannya bahawa menjadikan kamu dan kami daripada mereka beroleh kemenangannya dengan rahmatnya. Kemudian tatkala kami dapat akan jalan ini dengan sifat ini maka kami tilik. Maka baikkan tilik pada kaifiat memutuskan dia dan barang yang berkehendak kepadanya oleh hamba daripada bekal dan senjata dan pegawai dan tipu daya daripada ilmu dan amal mudah-mudahan dapat diputusnya akan dia dengan keelokan taufik Allah di dalam sejahtera dan jangan terhenti dan putus di dalam bukitnya yang membinasakan maka jadi midasa ia serta orang yang binasa. Kami berlindung dengan nama Allah daripada yang demikian itu. Maka kata muallif radhiyallahu anhu, kami karangkan pada membicara memutuskan jalan ini dan menyatakan perjalanannya beberapa kitab. Seperti Ihya Ulumiddin dan Kitab Al-Asrar dan Kitab Al-Qurbah ila Allah Ta'ala dan lainnya daripada yang demikian itu yang meliputi atas yang halus daripada ilmu yang sukar dan payah atas faham orang yang awam maka dicedera mereka itu padanya dan masuklah mereka itu pada barang yang tiada mengelokkan dia daripadanya maka apa perkataan yang terlebih fasih daripada kalam Tuhan Rabbil Alamin dan sanya telah berkata mereka itu khabaran cerita orang yang dahulu-dahulu dan lagi tiada engkau dengar kepada perkataan Zainal Abidin Ana Husain, Ana Ali radhiyallahu anhu إني لأكتم من علم جواهره كي لا يرى الحق ذو جهل فيفتتنا يا رب جوهر علم لو أبوح به لقيل لي ممن يعبد الوثن ولست حل رجال المسلمون دمي يرون أقبح ما يأتونه حسنا وقد تقدم في هذا أبو حسن ila al-Husaini wa wasa qablahu al-Hasana bahwasanya aku sanya menyembunyikan daripada ilmuku akan permatanya supaya tiada melihat orang yang jahil maka jadi kena fitnah hai beberapa banyak permata ilmu jikalau aku nyatakannya nescaya dikatakan bagi engkau daripada orang yang menyembah berhala dan nescaya mengharuskan lelaki muslimun darahku maka melihat akan terlebih jahat barang yang mendatangkan dia keelokan dan sanya telah terdahulu pada bicara ini Abu Husain kepada Hussein dan berwasiat dahulunya dan kata muallif radhiyallahu anhu telah menghukumkan hal pada orang yang mempunyai agama menilik kepada sekalian makhluk Allah dengan rahmat dan meninggalkan membantahi, membantahi maka aku ibtihal yakni merendahkan diriku kepada Tuhan yang dengan tangannya kejadian dan pekerjaan bahawa memberi taufik akan daku bagi mengarang satu kitab yang jatuh atasnya ijma' ulama dan hasil dengan orang yang membaca akan dia memberi manfaat maka diperkenankan daku kepada orang kepada yang demikian itu Tuhan yang memperkenankan orang yang muqtarin yakni orang yang kesusahan apabila minta akan dia dan melihat akan daku dengan kurnianya atas beberapa rahsianya yang demikian itu dan telah memberi ilhamkan daku padanya akan aturan yang indah-indah yang tiada aku sebutkan dia karanganku yang telah dahulu sebut di dalam asrar muamalat ad-din dan itulah yang aku sifatkan baginya maka aku berkata dan dengan Allah memberi taufik kemudian kata radhiyallahu anhu bahawasanya Pertama barang yang dijaga dengan dia hamba Allah bagi mengerjakan ibadat dan bergerak hatinya bagi berjalan akan jalannya adalah dengan khatir yang samawiyah daripada Allah Azza wa Jalla dan taufiq yang tertentu lagi ilahi dan iaitu yang dikehendaki dengan firman Allah Ta'ala Afaman syarahallahu sadrahu lil-islam fahuwa ala nurim min rabbih Maka tiadakah orang yang dibukakan Allah akan dadanya bagi Islam itu Maka itulah atas nun daripada Tuhannya Surah Az-Zumar ayat ke-22 Dan telah mengisyaratkan kepada sahib al-Syari'ah sallallahu alaihi wasallam sabdanya Inna nura iza dakhalal qalba in fasakha wan syarahah bahawasanya nur itu apabila ia masuk ke dalam di dalam hati luas ia dan terbuka maka sembah orang ya rasulullah adakah bagi yang demikian itu alamatnya yang diketahui dengan dia sabdanya ni'ama at-tajafi 'an daril ghururi wal inabatu ila daril khuludi wal isti'dadu lil mauti qabla nuzuli bahkan iaitu menjauhkan daripada negeri yang banyak tipu daya dan kembali ia kepada negeri yang kekal dan menyedia bagi mati dahulu daripada datangnya maka melintas dengan hati hamba pertama-tama tiap-tiap suatu maka berkata bahawasanya aku mendapat akan diriku diberi nikmat atasku dengan berbagai-bagai nikmat seperti hidup dan kuasa dan akal dan berkata dan segala perkara yang indah-indah yang mulia dan jenis lazat dan barang yang dipalingkan daripada aku daripada bagai mudarat dan kebinasaan maka bahawasanya bagi nikmat ini tiada mustahil orang yang memberi nikmat itu menuntut akan daku bagi mensyukur akan dia dan berkhidmat akan dia maka jika aku bersyukur Maka jika aku lalaikan daripada yang demikian itu, maka dihilangkan daripada aku nikmatnya dan dirasa akan dia kekerasannya dan siksaannya. Dan sahnya telah membangkitkan daku Allah Ta'ala Pesuruh yang dikuatkan dia dengan mukjizat yang khariq mencarik bagi adat yang melemahkan kuasa manusia dan mengkhabarkan daku bahawasanya bagiku yang maha besar sebutannya. Tuhan yang amat kuasa lagi aliman, lagi hayyan, lagi mutakalliman, menyuruh dan mencegah. Dan bahawasanya ia amat kuasa atas bahawasa, atas bahawa disiksa jika aku maksiat dan dia akan memberi pahala jika aku taat akan dia lagi amat mengetahui dengan segala rahsia aku dan bergerak-gerak dalam fikiran dalam fikirku dan saya telah menjanjikan dengan kebajikan dan kejahatan dan menyuruh dengan memegang akan simpulan syarak maka jatuh di dalam hatinya pekerjaan itu patut sebenar-benarnya kerana mustahil bagi yang demikian itu pada akal dengan permulaan tilik maka takut ia atas dirinya terkala itu dan terkejut maka inilah pertama khatir yang terkejut itu yang menjaga hamba dan mendatangkan hujah akan dia dan memutuskan daripadanya uzur dan mengejutkan dia kepada tilak dan mengambil dalil dan menggerak-gerak akan hamba pada ketika itu dan membalik-balik akan dia dan tiada tinggal baginya ketetapan dan menilik ia di dalam jalan kelepasan dan tempat aman daripada yang barang daripada barang yang jatuh di dalam hati atau yang didengar dengan telinganya maka tiada dapat padanya jalan yang lain daripada menilik kepada dalil dengan akalnya dan mengambil istidlal dia dengan kejadian ini atas tuhan yang menjadikan dia supaya hasil baginya ilmu yakin dengan barang-barang dengan barang yang ghaib-ghaib dan mengetahui bahawasanya baginya itu Tuhan yang menjadikan dan yang memberatkan hukum dan menyuruh dan menegah. Maka inilah awal aqabah, yakni pertama-tama bukit yang berhadap akan dia di dalam jalan ibadat dan iaitu dinamakan dia aqabah ilmu dan ma'rifah ma supaya adalah pertama pekerjaannya itu di atas penglihatan maka mengambil ia di dalam memutuskan dia tak dapat tiada dengan baik tirik di dalam dalail dan sempurna bicarakan dan belajar dan bertanya-tanya daripada ulama akhirat yang adalah mereka itu yang membawa jalan di dalam jalan ini dan perita bagi umat dan ikutan a'immah dan tempat mengambil faedah dan minta doa yang salih daripada mereka itu akan taufik dan minta tolong hingga bahawa diputuskan dia dengan taufik Allah Ta'ala. Maka hasillah baginya ilmu dan yakin dengan yang gaib dan iaitu bahawasanya baginya Tuhan yang Esa tiada sekutu baginya ialah yang menjadikan dia dan memberikan nikmat atasnya dengan tiap-tiap nikmat ini dan bahawasanya ia melazimkan dia dengan syukurnya dan menyuruh akan dia dengan khidmatnya dan taat akan dia dengan zahirnya dan batinnya dan menegahkan dia dan menakut dia akan kufur dan segala bagai maksiat dan dihukumkan baginya dengan memberi pahala iaitu syurga yang kekal jika taat dan dia dan dengan siksa yang kekal jika mengerjakan maksiat akan dia dan berpaling ia daripadanya maka tatkala itu membangkitkan dia ini ma'rifah dan yakin dengan ghaib atas bersungguh ijtihad bagi khidmat dan berhadap atas ibadat bagi ini penghulu yang memberi nikmat yang menuntut akan dia maka didapatnya dan mengambil akan dia kemudian daripada jahilnya dan dimuliakan dia dan tetapi tiada mengetahui tetapi ia mengerjakan ibadat akan dia dan apa yang dilazimkan akan dia daripada khidmat dengan zahir dan batinnya maka kemudian daripada hasil pengetahuan ini dengan Allah Taala dan bersungguh-sungguh ia belajar barang yang wajib akan dia daripada segala furud syar'iyyah pada zahir dan batin maka tatkala sempurnalah ia ilmu dan pengetahuan dengan segala fardu dan bangkit ia sanya hendak mengambil di dalam ibadat dan membimbangkan dengan dia maka ditilik maka tiba-tiba adalah ia mempunyai jinayat yakni luka dan dosa dan inilah hasil kebanyakan daripada manusia maka berkata ia betapa aku berhadap atas ibadat dan aku orang yang mengekalkan atas maksiat lagi berlumur-lumur dengan dia maka wajib pertama-tama atasku bahawa aku taubat kepadanya supaya diampunkan bagiku dosaku dan dilepaskan daku daripada tawannya dan menyucikan daku daripada segala yang luatnya Maka ketika itu patut bagi khidmat dan dapat hampir bagi hamparan dampingnya. Maka berhadap di sini. Aqabah taubat. Maka berkehendak ia tiada mustahil. Ia ini tak dapat tiada kepada memutuskan dia supaya sampai kepada barang yang maksud daripadanya. Maka mengambil ia pada yang demikian dengan menjadikan taubat yang sadiqah benar di dalam hukumnya. Ia ini rukunnya dan syaratnya hingga diputusnya akan dia. Maka tatkala hasillah baginya taubat yang sadiqah dan selesailah ia daripada akabahnya, rindulah ia kepada mengerjakan ibadat supaya mengambil ia di dalamnya. Maka menilik ia, maka tiba-tiba kerilingnya beberapa awa'iq, yakni yang menegahkan dia yang mengeriling dengan dia dan tiap-tiap satu daripadanya menegahkan daripada barang yang ia hendak mengkasatkan daripada ibadat dengan bagai daripada ibadat yang menegahkan. Maka meneliti ia, maka tiba-tiba ia empat. Pertama dunia dan kedua makhluk dan ketiga syaitan dan keempat nafsu. Maka berkehendak tak dapat tiada daripadanya kepada yang menolakkan akan segala menegahkan dia ini dan menghilangkan dia dan jikalau tiada dapat ia mendatang kelepasan dan tempat aman baginya pekerjaan daripada ibadah maka menghidupkan dia di sini oleh aqabah al awaiq namanya maka berkehendak ia kepada memutuskan ia dengan empat perkara Pertama, sunyikan daripada dunia, yakni tinggalkan dia. Dan kedua, asing daripada makhluk. Dan ketiga, melawan berperang serta syaitan. Dan keempat, melawan hawa, melawan serta nafsu. Maka ada pun nafsu, maka ia atas rupa tubuhnya dan di dalam sekalian atrafnya, yakni tepi tubuhnya dan anggotanya. Kemudian bagi tubuhnya itu hati dan nafsu pula hati dan hati nafsu itu berdiri di dalam hati tubuhnya Bermula hati nafsu itu lain daripada hati tubuh Seperti yang sudah tersebut pada kalam ulama Tetap dengan hati tubuh Dan ialah tempat ma'ani yang batinah yang, Dan dinamakan yang demikian itu nafsu Maka ia ada, maka adalah ia nur yang berdiri di dalam hati manusia Dan terkadang dinamakan dia pada istilah ruh pula Dan adapun nafsu itu yang terlebih sangat daripada sekaliannya kerana tiada dapat sunyikan dia yang ini membuangkan dia sekali-kali dan tiada pula boleh disaringkan dia dan tiada dapat dikeras akan dia sekali-kali dan dipukulnya akan dia sekali-kali seperti syaitan kerana kenderaannya dan pegawainya dan tiada dapat ditamatkan pula ia pada muafakat akan dia atas barang yang dikasat hamba daripada ibadat dan dihadapkan atasnya kerana ia diperangikan atas lawan kebajikan seperti hawa dan ikutannya maka berkehendak ia tiba-tiba kepada bahawa mengekang dia dengan kekang takwa supaya tinggal baginya maka tiada putus ia dan supaya mengikut baginya maka tiada melampau akan hadnya maka dipakaikan dia pada yang patat dan yang cerdik cerdik dan ditegahkan dia daripada kebinasaan daripada fasad maka diambilnya tiba-tiba pada memutuskan dia aqabah ini dan minta tolong ia dengan Allah taala atas yang demikian itu maka tatkala selesailah dia daripada memutuskan dia dan kembali ia kepada qasad mengerjakan ibadat maka ditiliknya maka tiba-tiba ada awaridh yang melintangkan dia daripadanya maka membimbangkan dia daripadanya daripada berhadap di atas maksudnya dan ditahan daripada menyelesaikan bagi yang demikian itu bagi mengerjakan dengan sayujianya maka menelit ia maka tiba-tiba empat perkara Pertama, rezeki menuntut akan dia oleh nafsunya dengan dia dan berkata ia tak dapat bagiku daripada rezeki dan penderian dan sahnya telah engkau bersunyi daripada dunia dan engkau tiada asingkan daripada makhluk maka daripada mana ada penderianku dan rezekiku. Kedua, khatir. Daripada tiap-tiap sesuatu yang ditakutnya akan dia dan yang diharapnya atau yang dikehendaknya yang bencinya dan tiada mengetahui ia baiknya pada demikian itu atau binasanya maka bahawasanya adalah kesudahan pekerjaan itu mubaham yakni samar maka membimbangkan hati dengan dia maka bahawasanya terkadang jatuh ia di dalam kebinasaan dan fasad dan ketiga kesakitan dan bala dituangkan atasnya daripada tiap-tiap pihak istimewa pula dan sanya engkau dirikan dirimu bagi menyalahi makhluk dan berperang syaitan dan melawan bagi nafsu maka beberapa daripada terberkalan tercekik yang ditelannya dan beberapa kepayahan yang berhadap akan dia dan beberapa daripada duka cita yang melintangkan dia dan beberapa daripada bala didapatnya akan dia dan keempat bagi qada daripada qada Allah Taala dengan manusia dan pahit yang datang atasnya satu ketika maka satu ketika dan nafsu bersegera kepada fasad dan sakhat dan bersegera ia kepada fitnah maka dihadapkan dia di sini aqabah al awarid yang empat maka berhadap kepada memutuskan dia dengan empat perkara pertama tawakal atas Allah pada segala tempat rezeki kedua tafwid yakni menyerahkan diri kepada Allah taala pada segala tempat kebinasaan dan ketiga sabar tatkala turun kepayahan dan keempat rebah pada ketika turun qada maka mengambil ia pada memutuskan akabah ini dengan izin Allah taala dan baik penolongnya. maka tatkala selesailah daripada memutuskan dia dan kembali ia kepada qasadnya ibadah maka ditiliknya maka tiba-tiba nafsu itu lemah lagi penyegan tiada berahi dan tiada hendak bangkit dengan kebajikan seperti barang yang sebenarnya dan sayujanya dan sesungguhnya dan sungguhnya adalah ia cenderung selama-lamanya kepada lalai dan kesenangan dan bermain-main dan kepada sia-sia dan kepada kejahatan dan bala dan jahil maka berkehendak sertanya di sini kepada yang menuntunkan supaya dituntunnya kepada kebajikan dan taat dan merajinkan dia padanya dan yang menghalau akan dia supaya dihalaukan dia daripada maksiat dan melimpahkan dia daripadanya dan keduanya iaitu raja dan khauf maka raja itu yakni harap iaitu diharapkan pada besar pahala balas Allah Subhanahu wa taala dan sebenar janjiannya daripada bagai-bagai karamah dan engkau sebutkan padanya yang demikian itu yang menuntunkan dia maka bangkitlah ia atas mengerjakan taat dan menggerak-gerak dia bagi yang demikian itu merajinkan dia dan khauf yakni takut itu iaitu takut daripada siksaNya Allah Subhanahu wa taala dan kepayahan barang yang dijanjikan dari pada bagai siksa dan kehinaan yang menegahkan dia daripada mengerjakan maksiat dan dijauhkan dia dan melimpahkan dia daripada demikian itu maka inilah dinamakan aqabah al bawaith yakni membangkitkan berhadap akan dia di sini maka berkehendak ia kepada memutuskan dia dengan dua zikir ini maka ia mengambil ia maka diputuskan dia dengan baik taufik Allah taala hingga diputuskannya hingga diputusnya akan dia maka tatkala selesailah daripadanya kembali ia kepada berharap at, berhadap atas ibadat maka tiada dilihatnya yang memalingkan dan yang membimbangkan dan didapatnya bangkit lagi menyeru yakni gemar dan suka dan rajin dan ia di dalam ibadat Maka berdirilah ia akan dia dan berpalinglah ia akan dia dengan sepenuh rindunya dan gemarnya maka mengekalkan dia maka ditilik tiba-tiba nyata bagi ibadat ini yang bersungguh-sungguh padanya dan yang menanggung ia akan segala kepayahan ini dua kebinasaan yang amat besar keduanya dan keduanya riya dan ujub sekali melihat dengan Taat akan manusia, maka dibinasakan akan dia dan yang lainnya membesarkan demikian itu dan memuliakan dirinya padanya maka mencengang dengan dirinya maka menggugurkan ibadat atasnya dan dibinasakan dia maka berhadapkan dia di sini anqabah bawadih Yani mencederakan amalnya, maka berkehendak ia kepada memutuskan dia dengan ikhlas dan menyebutkan nikmat yang demikian itu daripada Allah Taala dan umpamanya supaya sejahtera baginya barang yang ia kerjakan daripada amal kebajikan.